Bismillahirrahmanirrahim. Erti kemerdekaan biasa diulas dan dibayangkan maknanya yang sebenar pada setiap kali kita melalui menyambut hari kemerdekaan, ya, setiap tahun. Jadi pada kali ini kita cuba menelusuri makna kemerdekaan yang cuba dibawa oleh Sayyidina Rabi' bin Amir radhiyallahu anhu ketika peperangan Al-Qadisiyah yang diketuai oleh Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Apa yang berlaku? Tentera Parsi ketika itu meminta seorang wakil daripada tentera Islam untuk datang menceritakan apakah hasrat mereka. Lalu Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu menghantar Sayyidina Rabi' bin Amir untuk menjelaskan dengan jelas mesej Islam supaya mereka faham apa yang dibawa oleh Islam ini. Jadi Sayyidina Rabi' bin Amir berkata dengan nada yang jelas, tegas. Beliau menyatakan, Allahu bata'athana linukhrija man sya'a min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad wa min dhiqid dunya ila si'atiha wa min jawril adyan ila adlil Islam. Allah Subhanahu wa taala yang mengutuskan kami untuk kami mengeluarkan manusia daripada menyembah manusia kepada menyembah Tuhan manusia, yakni Allah Subhanahu wa taala, daripada kesempitan dunia kepada keluasannya, dan daripada kezaliman agama kepada keadilan Islam. Jadi di sini Rabi' bin Amir memberikan kita satu mesej yang jelas terang, risalah kemerdekaan yang dibawa oleh agama, iaitu yang pertama, ya, kalau kita boleh lukis di sini kita nampak, ya, bagaimana Islam bermula daripada membebaskan manusia daripada kepercayaan penyembahan makhluk kepada menyembah Tuhan. Ya, jadi kita boleh katakan bulatan yang pertama ataupun teras yang pertama iaitu tauhid. Ya, bagaimana dia membebaskan kita daripada menyembah manusia. Kemudian adakah itu saja? Tidak. Agama Islam seterusnya menyuburkan makna tauhid itu sehingga membentuk nilai, akhlak, prinsip. Di sana ada pertanggungjawaban di hari akhirat. Di sana ada akhlak yang mahmudah. Di sana ada prinsip-prinsip keadilan. Di sana ada prinsip-prinsip kesucian dan kehormatan. Ya? Yang mana yang menunjukkan akhirnya daripada tauhid ia berkembang kepada suatu nilai, neraca dan prinsip, ya, kita boleh katakan. Yang kedua ini, setelah tauhid itu kemudian berkembang menjadi satu layer yang lain, iaitu layer nilai, prinsip dan neraca. Kemudian adakah itu saja? Tidak. Sambungan seterusnya, bagaimana Rabi' bin Amir menjelaskan mesej jihad itu, iaitu membawa kemerdekaan, iaitu kita mahu membebaskan manusia daripada kezaliman sistem-sistem yang ditunggang oleh agama-agama ini kepada keadilan Islam. Ya, sebab itulah kita katakan dia ada layer yang ketiga, iaitu sistem. Ya, sistem undang-undang negara, ya. Ini adalah perkara-perkara yang akan menjaga nilai dan prinsip dan akan menjaga akidah itu sendiri. Jadi daripada sini kita boleh faham, ya, daripada satu kata-kata yang simple dan ringkas, kita boleh lihat erti kemerdekaan itu adalah membawa suatu pembebasan yang sempurna. Manusia bebas dari sudut kepercayaannya kepada keimanan, bebas dari sudut prinsip-prinsip yang rosak, prinsip-prinsip yang sempit, kepada luasnya prinsip-prinsip yang didasari dengan keimanan kepada hari akhirat, dan membawa kepada manusia yang menzalimi sesama mereka kepada undang-undang yang menjaga segala prinsip tersebut. Itulah dia erti kemerdekaan yang cuba kita fahami bersama daripada kata-kata Rabi' bin Amir. Untuk kita faham lebih terhadap erti kemerdekaan, marilah bersama-sama kita di dalam Malaysia Quran Hour pada 30 Ogos 2024. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.